Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah untuk hari ini Ustazah akan jelaskan tentang Al-Asma' Al-Khamsah. Jadi ini adalah tajuk yang ke-10 bagi tajuk Nahu. Okay, Al-Asma' Al-Khamsah. Sebelum tu Ustazah ingin fokuskan dahulu pada perkataan Al-Asma'. Pada perkataan Al-Asma'. Jadi Al-Asma' ini sebagaimana yang antum semua tahu, Al-Asma' adalah jamak kepada Al-Ismu. Jamak kepada Al-Ismu. Al-Ismu adalah mufrad dan Al-Asma' adalah jamak plural. Jadi maksudnya adalah kata nama ataupun ada sesetengah sebut kata benda, kata nama. Jadi kata nama ni merujuk kepada nama seseorang ataupun setiap sesuatu tu dia ada nama. Jadi menunjuk kepada nama orang, nama benda, nama tempat. Jadi antum boleh tengok antara contoh-contohnya Ahmad, Muhammad, nama orang, Muallimun, Al-Ustaz, Talibun, An-Nisa, ada alif lam di depan. Kalau tak ada alif lam, ditanwinkan di hujungnya, Talibun, ada alif lam, At-Talibu, Maktabah, nama tempat. Jadi ini semua adalah kata nama, Al-Ismu. Jamaknya adalah Al-Asma. Jadi setiap kata nama yang ada dalam ayat boleh di-i'rabkan. Okay. Sekiranya ia marfu', marfu'un bitammah. Sekiranya ia berada di tempat marfu', contohnya khabar ataupun fa'il ataupun mubtada, dia akan marfu' bidhammah. Marfu' dengan baris dhammah. Baris depan di belakang hurufnya. Dan sekiranya mansub, ia akan mansub bil fathah. Okey, contohnya berada di tempat maf'ulun bih ataupun maf'ulun mutlak. Jika dia berada di tempat mansub, jadi dia akan mansub bil fathah. Dia akan berbaris atas. Huruf terakhir baginya akan berbaris atas. Dan sekiranya ia majrur, contohnya berada di tempat mudhafun ilaih ataupun lepas huruf jar. Okay, jadi dia akan berada di tempat majrur. Majrur bil kasrah. Majrur dengan berbaris bawah. Okay, jadi i'rab, hukum i'rabnya adalah dengan baris. Okay, contohnya perkataan Muhammad. Jadi cara baca Muhammad, sekiranya marfu', kita baca Muhammadun. Sekiranya mansub, Muhammadan. Dan sekiranya majrur, kita baca Muhammadin. Contoh lain, Aisyah. Aisyatun, sekiranya marfu'. Aisyatan, sekiranya mansub. Aisyatin, sekiranya ia majrur. Contoh yang ada alif lam, ar-rajulu. Ar-rajulu, sekiranya ia marfu'. Ar-rajula, sekiranya ia mansub. Ar-rajuli, sekiranya ia majrur. Dan isim, jika ada alif lam di depan, maka ia tidak bertanwin di belakang huruf.
Jadi sekiranya ada alif lam, dia tidak bertanwin. Tetapi jika tidak ada alif lam, maka huruf terakhirnya akan bertanwin. Contohnya rojulun, rojulan, rojulin. Ada alif lam, ar-rajulu, ar-rajula, ar-rajuli. Okey, jadi itulah hukum asal bagi kata nama. Marfu'un bidhammah, mansubun bil fathah, majrurun bil kasrah. Marfu' dengan baris depan, mansub dengan baris atas, majrur dengan baris bawah. Contohnya, huwa Muhammadun. Dia ialah Muhammad. Perkataan Muhammad di'i'rabkan sebagai khabar marfu'un bidhammah. Huwa mubtada. Muhammadun adalah khabar marfu'un bidhammah dan ia dibaca dengan dhammah. Muhammadun. Contoh yang kedua, ra'aitu Muhammadan. Saya telah melihat Muhammad. Ra'aitu fi'il fa'il. Muhammadan maf'ulun bih. Jadi cara i'rabnya maf'ulun bih mansubun bil fathah. Contoh yang ketiga, marartu bi Muhammadin. Marartu, saya telah berjalan bi Muhammadin, dengan Muhammad. Marartu fi'il dengan fa'il, bi harfu jar, Muhammad di'i'rabkan sebagai ismul majrur ba'da harfi jar, lepas huruf jar. Ismul majrur majrurun bil kasrah. Jadi cara bacaannya Muhammadin, Muhammadun, Muhammadan, Muhammadin. Jadi sebagaimana yang ustazah terangkan tadi, hukum asal i'rab bagi kata nama adalah dengan baris. Marfu' bidhammah, mansub bil fathah, majrur bil kasrah. Tapi ada sesetengah kata nama yang tidak di'i'rabkan dengan baris, tetapi di'i'rabkan dengan huruf. Jadi apakah ia? Ialah yang dinamakan al-asma' al-khamsah. Al-asma' al-khamsah. Cara i'rab bagi al-asma' al-khamsah adalah marfu' bil waw. Tukar wa dhammah kepada al-waw. Mansub daripada fathah tukar kepada alif. Mansubun bil alif. Majrur daripada kasrah baris bawah ditukar kepada alia. Majrurun bilia. Jadi cara i'rab bagi al-asma al-khamsah adalah marfu'un bil waw, mansubun bil alif, majrurun bilia. Jadi apakah al-asma' al-khamsah? Al-asma' al-khamsah adalah lima kata nama. Iaitu yang pertama, perkataan abun. Abun maksudnya ayah. Yang kedua, akhun, abang. Hamun, bapa mertua. Fu, mulut. Fu ataupun famun. Famun mulut, tapi famun tidak termasuk al-asma' al-khamsah. Tetapi perkataan fu adalah al-asma' al-khamsah. Zu, zu maksud dia punya. Yang lima kata nama ini dinamakan al-asma' al-khamsah. Abun, akhun, hamun, fu, zu. Dan cara i'rabnya macam ustazah beritahu, di'i'rabkan dengan huruf, bukan dengan baris. Marfu' bil waw, mansub bil alif, majrur bil ya. Contohnya, huwa abuka. Dia ialah ayah awak. Huwa mubtada, abu di'i'rabkan sebagai khabar marfu'un bil waw wa huwa mudhaf. Contoh yang kedua, ra'aitu abaka. Saya telah melihat
Abaka, ayah awak. Ra'aitu fi'il fa'il. Aba di'i'rabkan sebagai maf'ulun bi mansub bil alif wa huwa mudhaf. Contoh yang ketiga, marartu bi abika. Saya telah berjalan dengan ayah awak. Marartu fi'il fa'il. Ba harfu jar mabni. Abi di'i'rabkan sebagai ismul majrur, majrurun bil ya wa huwa mudhaf. Dan perkataan ka selepas abu, aba, abi di'i'rabkan sebagai mudhafun ilaih majrur. Contoh yang kedua daripada perkataan akhun. Huwa akhu Zaidin. Dia ialah abang Zaid. Huwa akhu Zaidin. Dia abang Zaid. Huwa mubtada. Akhu di'i'rabkan sebagai khabar marfu'un bil waw wa huwa mudhaf. Ra'aitu akha Zaidin. Saya telah melihat akha Zaidin, abang Zaid. Ra'aitu fi'il fa'il. Akha di'i'rabkan sebagai maf'ulun bi mansub bil alif wa huwa mudhaf. Contoh yang ketiga, marartu bi akhi Zaidin. Marartu bi akhi Zaidin. Saya telah berjalan dengan akhi Zaidin, abang Zaid. Marartu fi'il fa'il, ba harfu jar, akhi di'i'rabkan sebagai ismul majrur, majrurun bil ya wa huwa mudhaf. Dan perkataan selepas akhu, akha, akhi iaitu Zaidin di'i'rabkan sebagai mudhafun ilaih. Baik, kita pergi kepada contoh bagi hamun. Hamun maksudnya bapa mertua. Huwa hamuha. Dia ialah bapa mertuanya. Contohnya Aisyah. Dia ialah bapa mertua Aisyah. Bapa mertuanya. Huwa hamuha. Dia ialah bapa mertuanya. Huwa mubtada. Hamu di'i'rabkan sebagai khabar marfu'un bil waw wa huwa mudhaf. Ra'aitu hamaha. Ra'aitu hamaha. Saya telah melihat bapa mertuanya. Ra'aitu fi'il fa'il. Hamaha i'rabkan sebagai maf'ulun bi mansub bil alif wa huwa mudhaf. Contoh yang ketiga, marartu bi hamiha. Marartu bi hamiha. Saya telah berjalan dengan bapa mertuanya. Marartu fi'il fa'il bi harfu jar. Hami di'i'rabkan sebagai ismul majrur, majrurun bil ya wa huwa mudhaf. Dan dhamir selepasnya, dhamir selepas hamu, hama, hami di'i'rabkan sebagai mudhafun ilaih. Baik, contoh seterusnya bagi al-asma al-khamsah adalah perkataan fu yang bermaksud mulut. Fu ka jamilun. Mulut awak cantik. Fu ka. Fu di'i'rabkan sebagai mubtada marfu'un bil waw wa huwa mudhaf. Ka adalah mudhafun ilaih. Jamil adalah khabar. Ighsil faka. Ighsil faka. Basuhlah mulut awak. Ighsil fi'il fa'il. Faka. Fa di'i'rabkan sebagai maf'ulun bi mansub bil alif wa huwa mudhaf. Kul
Bifika. Kul bifika. Makanlah dengan mulut awak. Kul fi'il fa'il. Bi harfu jar. Fi di'irabkan sebagai ismul majrur. Majrurun bilya. Wahuwa mudhaf. Dan ka selepasnya. Selepas fu, fa, fi di'irabkan sebagai mudhafun ilaih. Baik. Perkataan al-asma al-khamsah yang kelima iaitu dhu. Dhu maksudnya punya ataupun orang yang mempunyai. Contohnya ar-rajulu dhu malin. Ar-rajulu dhu malin. Lelaki itu ialah orang yang mempunyai harta. Ar-rajulu mubtada, dhu di'i'rabkan sebagai khabar, marfu'un bil waw wa huwa mudhaf. Malin di'i'rabkan sebagai mudhafun ilaih. Contoh yang kedua, ra'aitu dha syaja'atin. Saya telah melihat orang yang mempunyai keberanian. Ra'aitu fi'il fa'il. Dha di'i'rabkan sebagai maf'ulun bih, mansub bil alif, wa huwa mudhaf. Dan perkataan selepasnya iaitu syaja'atin di'i'rabkan sebagai mudhafun ilaih. Contoh yang ketiga, marartu bidhi ilmin. Marartu bidhi ilmin. Saya telah berjalan dengan dhi ilmin, orang yang mempunyai ilmu. Marartu fi'il fa'il. Bi harfu jar. Dhi di'i'rabkan sebagai ismul majrur. Majrurun bilya wa huwa mudhaf. Dan isim selepasnya iaitu ilmin di'i'rabkan sebagai mudhafun ilaih. Baik, sekarang kita pergi kepada syarat hukum i'rab bagi al-asma al-khamsah ataupun isim lima. Jadi al-asma al-khamsah di'i'rabkan dengan huruf sekiranya yang pertama, sekiranya ia diidhafahkan. Ia akan di'i'rab dengan huruf. Contohnya abuka, ayah awak. Abuhu, ayah dia. Abu Muhammadin, ayah Muhammad. Jadi abuka, abuhu, abu Muhammad adalah terkib idhafah. Jadi ia akan di'i'rabkan dengan huruf, bukan dengan baris. Tetapi sekiranya ia tidak diidhafahkan, contohnya perkataan al-abu, abun, aban, abin, ia tidak diidhafahkan, jadi ia terkecuali daripada hukum i'rab al-asma al-khamsah. Syarat yang kedua iaitu ia tidak diidhafahkan dengan ya mutakallim. Ya mutakallim yang bermaksud saya. Contohnya abi, ayah saya. Akhi, abang saya. Hami, bapa mertua saya. Jadi sekiranya perkataan diidhafahkan dengan ya, ia juga terkecuali daripada hukum i'rab al-asma al-khamsah. Syarat yang ketiga, ia mesti mufrad, bukan jamak. Contohnya perkataan aba, aba bermaksud bapa-bapa, jamak kepada abun. Ikhwah, adik-beradik lelaki. Ikhwah, adik-beradik lelaki. Jamak kepada akhun. Jadi kalau kita guna dalam ayat aba'ukum, bapa-bapa kamu semua. Aba'ukum, aba terkecuali daripada hukum i'rab al-asma al-khamsah. Jadi ia tidak di'i'rabkan dengan huruf tetapi dengan baris. Okey, baik. Ustazah ulang sekali lagi. Al-asma al-khamsah, isim lima, ia akan di'i'rabkan dengan huruf.
akan di'irabkan dengan huruf sekiranya yang pertama jika dia idhafah. Yang kedua, jika ia tidak diidhafahkan dengan ya. Dan yang ketiga, jika ia mufrad, bukan jamak. Jadi, sekiranya dia mengikut syarat-syarat ini semua, ia akan di'irabkan dengan huruf. Jika tidak mengikut syarat ini ataupun terkecuali daripada syarat ini, ia akan di'irab dengan baris sebagaimana kata nama yang lain yang ustazah sebut di awal tadi, iaitu di'irabkan dengan baris marfu'un bidhammah mansub bil fathah majrur bil kasrah. Contohnya, al-abu karimun. Al-abu karimun. Ayah itu karimun, seorang yang pemurah. Al-abu di'irabkan sebagai mubtada marfu'un bidhammah. Mubtada marfu'un bidhammah. Dan ia tidak di'irabkan marfu' bil waw. Kenapa? Kerana ia tidak diidhafahkan. Jadi, mubtada marfu'un bidhammah. I'rab seperti biasa. Karimun adalah khabar. Contoh yang kedua, abi karimun. Abi karimun. Abi. Abi, perkataan abun di'irabkan sebagai mubtada marfu'un bidhammah al-muqaddarah. Bidhammah al-muqaddarah. Wahuwa mudaf. Ya selepas dia abi, ya di'irabkan sebagai mudafun ilaih. Karim adalah khabar. Contoh yang ketiga, ra'aitu aban. Ra'aitu aban. Saya telah melihat aban, seorang ayah. Ra'aitu fi'il fa'il. Aban adalah maf'ulun bi mansub bil fathah dan ia tidak di'irab maf'ulun bi mansub bil alif kerana ia tidak idhafah. Contoh yang keempat, marartu bi abaikum. Marartu bi abaikum. Marartu, saya telah berjalan bi dengan abaikum, ayah-ayah kamu. Marartu fi'il fa'il. Ba adalah harfu jar. Aba di'irabkan ismul majrur. Majrurun bil kasrah. Abai majrurun bil kasrah. Wahuwa mudaf. Dan kum selepasnya di'irabkan sebagai mudafun ilaih. Jadi perkataan aba tidak dimajrurkan dengan ya, tetapi dimajrurkan dengan kasrah. Ismul majrur, majrurun bil kasrah, wa huwa mudaf. Jadi itu sahaja yang kita pelajari daripada tajuk Al-Asma Al-Khamsah. Semoga bermanfaat. Ustazah doakan semoga kalian dapat memahami dengan baik dan dapat mempraktikkan dalam ayat-ayat. InsyaAllah ta'ala. Syukran ala husni istima'ikum wa ihtimamikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.